Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera semua. So hari ini kita sambung dengan satu tutorial untuk shoe brake. Okay, so ini soalan dia. A brake system as shown in figure below has a drum diameter of 350 mm. The brake is to sustain a torque of 350 Nm and the coefficient of friction between the shoe brake and the drum is 0.3. Determine the force P, so this one, for the clockwise and anti-clockwise rotation of the drum. Okay. B, the length of OA, so this OA. Okay, so O tu adalah pusat bulatan. Okay, for the brake to be self-locking when the drums rotate clockwise and state the condition to be self-locking. Alright, so the condition there. And what happened to the force P if the length OB is greater than OA? Okay, so sekarang ni dia bagi satu gambar aja, satu shoe brake. So sebelum ni kita belajar dalam kelas shoe brake tu dalam bentuk horizontal, bentuk macam tu tapi yang ni dia orientate benda tu dalam bentuk vertical lah Alright, dan kita akan apply force P di hujung handle pada point B tu. Okay, kalau kita tengok di dalam gambar raja lah Dan kalau tengok gambar raja ni, this drum dia rotate either, tak kisahlah sebab soalan ni dia ada beritahu anti clockwise, clockwise, so tak kisahlah direction tu sekarang, sama ada clockwise atau anti clockwise directions. Okay, dan dia bagi beberapa jarak di sini so sekarang kita nak jawab soalan ni, macam mana kita nak solvekan this problem. Okay, untuk masalah. Okay, alright. So apa yang kita akan try untuk buat untuk case ni adalah kita try untuk fahamkan soalan dan keluarkan apa info-info yang kita boleh keluarkan daripada soalan ni. Kalau kita tengok di sini, so pertama dia ada bagi satu information di sini adalah yang kita panggil sebagai drum diameter. So yang ni, alright, so ini adalah kita punya drum diameter. So kalau ini adalah pusat O tadi, okay, this is a O. So ini kita punya apalah kita punya diameter of this drum adalah 350 mm. Okay, so itu kita punya diameter. Kemudian diberi juga torque. So sekarang ni torque ni tak kisahlah torque ni arah mana-mana, tak kisah arah ni dah macam dah tak berapa valid dah sebab soalan dia ikut apalah dia tanya dua condition, sama ada anti clockwise ataupun clockwise. Okay, so untuk case ni so torque can be either mana-mana direction. Okay, so untuk case ni adalah 350 Nm. So soalan ni kau pasti buat nilai sama ke apa? Okay, lebih kurang sama macam nilai diameter kita 300.5 So this is our torque di sini. And then the coefficient of friction between shoe brake. So dekat shoe brake ni, so this is our shoe brake and the drum is 0.3. So dia bagi some property property di bahagian contact di sini. Okay, so dia ada F equals to 0.3. Okay, for friction coefficient lah so friction coefficient adalah 0.3. Okay, right. So sekarang ni isu dia sekarang ni dia nak cari nilai P di sini. Okay, so berapa nilai P di hujung handle tu. So sama ada place clockwise, okay, so dia nak tahu clockwise, dan juga PCCW, okay, counter clockwise. So berapa nilai P untuk clockwise dan juga counter clockwise. Yang kedua, berapa panjang OA. So panjang ni, so this panjang OA. So OA ni, okay, for the brake to be self locking. So OA yang self lock. Okay, so dia nak cari self lock bila condition dia adalah when drums rotate clockwise. So betul ke clockwise tu dia self lock? So nanti kita akan try untuk double check. So betul tak dia adalah self lock, pada dia boleh ada potensi untuk jadi self lock. Maksudnya yang kita study hari tu, brake yang self energize, it can be dia boleh jadi self lock kalau ada some condition so kita nak tengok benda tu. Okay, self lock ni, right. Dan yang terakhir, berapa panjang OB
What happen to the force P if the length OB is greater than OA? So bila panjang this OB, so ni adalah panjang OB ni di sini. This is our OB. So apa akan jadi kalau apa akan jadi pada force P ni, okay, if the length is greater than OA lah. So untuk case ni maksudnya dia menggunakan okay, so dia menggunakan direction tu lah untuk case ni. So saya tak boleh padam tadi sorry lah saya terpadam tadi. So untuk case ni, untuk case clockwise direction, okay, so apa jadi kalau kita panjangkan nilai OB lah yang greater than OA. So itu yang kita nak check ataupun buat benda ni. Right, so let's say kita jawab dulu macam mana kita nak cari nilai PCW, force ataupun external load yang acting untuk case clockwise direction dan juga CCW. Okay, so let's say kita solvekan. So untuk solvekan ni paling bagus adalah kita lukis lah, lukis balik benda ni. Sebab kita perlu lukis FPD. Tak perlu nak menghafal. Sebab apa? Tak perlu nak menghafal sebabkan kalau kita hafal nanti, sebab dia ada banyak condition untuk case shoe brake ni. Kalau handle kalau di pusing clockwise atau clockwise, kita akan dapat equation of moment tu nanti akan sedikit berlainan lah. Dan sama juga kalau kita try untuk try untuk handle tu, yang kalau kita pasang yang panjang ni, kalau panjang ni pun kalau kita ubah pun dia akan menjadikan equation moment tu yang pada handle tu akan sedikit berbeza. Sebab tu kalau boleh kita jangan kita jangan hafal benda tu, kita develop benda tu dan kita try untuk solvekan lah macam tu. Alright, okay, so kita solvekan benda ni. Okay, kalau kita lukis dulu, lukis benda yang sama. So kita lukis macam tu. So ni adalah handle. Alright, okay, so ni saya punya P tadi. Kalau kita perasan P di sini, this is our P untuk case. Let's say kalau kita buat untuk case, kita buat ikut yang pertama ni lah, arah clockwise. So saya namakan dia sebagai PCW. Okay, macam tu. Dan saya ada this pin. Okay, dan saya ada this apa lah, saya punya shoe macam tu. Okay, dan saya ada so dia bagi some jarak tadi. Okay, jarak antara pusat. So let's say this is our pusat bulatan ke sini. Okay, so dia bagi jarak dekat situ adalah 100 mm. 100 mm jarak dia kat situ. Okey, so yang kedua dia ada bagi 300.5. okey, so jarak dia daripada so itu adalah diameter. So diameter adalah 300.5. So sepatutnya jarak daripada sini ke sini. Okey, jarak. Okey, so ni sepatutnya adalah kita punya radius. Okey, radius adalah diameter divided by 2. Dan kita boleh tulis dia adalah 300.5 tadi. Okay, 350 mm divided by 2. Okay, so kita guna calculator jap. So 3.5 divided by 2 kita dapat 175 mm. Okay, panjangnya tu. So, maksudnya kita dah boleh cari something di sini. Kalau kita perasan, kita boleh dapatkan something. Nanti kita akan tengok apa something tu. Alright, so tu panjang P. Dan usually dalam equation shoe ni, kalau kita perasan dia bagi, kalau kita tengok walaupun equation diberi, kita akan bagi buku equation, tapi buku equation tu kena pandai guna lah equation tu. Let's say kita labelkan sikit lah supaya kita tak berapa keliru lah. Okay, so pertama adalah sebab kalau kita perasan so benda ni sebenarnya dia ada force lah. So let's say saya padam ni je sikit. Okay, let's say saya tukar color lain lah. So saya nak beritahu yang ni adalah dia punya radius dia. Okay, this is our radius. Okay, so kalau kita perasan hari tu kalau kita lukis untuk ni, okay, kita ada label ABC tu kan. So let's say kita nak guna maintain panjang yang sama lah seperti yang kita dah tengok sebelum ni. Okay,
Okay, so kalau untuk kes ni, kalau kita perasan, kalau saya boleh labelkan benda tu, okay, so kita tahu yang hari tu yang ni adalah kita punya panjang A lah, kita ingat lagi. Jadi our panjang A, okay, A adalah itu. Kemudian kita ada panjang B di sini, okay, this is our B. Dan yang ketiga kita ada jarak C lah, so untuk kes ni di sini lah, sebab tu kena lukis gambar tu elok sikit lah, supaya kita tak salah lukis. So ni adalah kita punya tu lah, so dia ada some distance kat situ, okay. So ni adalah kita punya jarak C, so dia sedikit pelik sikit kat sini, okay. So this is our C, okay. Dan C ni kalau kita perasan tadi kita dah dapat nilai radius tadi adalah 175 mm kan, okay. So dia ni adalah 100. So sepatutnya kita boleh dapatkan nilai C tu, jarak C tu adalah basically adalah 175 mm tolak 100 mm. Okay, so saya akan dapat jarak dia adalah 75 mm. Macam itulah. Alright. So tu nilai tu. Dan nilai A kalau kita perasan kat sini, so B okey. So B ni tak ada masalah. So B ni dia dah bagi kat sini. So B, okay, sorry lah sebab tak cukup ruang, so saya kena tarik ke situ. So B untuk kes ni adalah 200 mm, okay. Dan A kalau kita perasan kat sini dia adalah 200 campur 600 lah, so dia adalah 800 lah untuk kes ni. So A, so saya sorry lah saya tarik ke bawah sikit. So A adalah 200 mm campur kita punya 600 mm tadi, okay. So saya akan dapat kat sini adalah 800 mm, okay. So itu done. Cuma sekarang ni kita buat FFB pada handle, tapi kita masih tak completekan benda ni. So let's say kita try untuk completekan. So of course bila ada contact antara drum dengan juga shoe, kita akan ada normal force lah. So kita akan ada this normal force Fn. So Fn akan act di situ. That is our Fn. Okay. Dan kalau kita perasan di sini, so bila benda ni pusing pada arah kita start dengan arah clockwise, so dia pusing arah macam ni. Okay, this one. So basically kita akan ada friction arah macam ni lah. So this is our friction. Okay. So Fn. So ni untuk case clockwise lah. Okay. Alright, so semua dah ada. Okay, so let's say kita solvekan menggunakan moment. Kita ambil moment pada point di sini, point A, okay, ataupun saya labelkan pada this point A equals to 0 untuk dapatkan nilai PCW tu lah. So okay, alright. Okay, so kita start buat. So let's say saya buat tepi ni sebab takut tak nampak nanti. Okay, so saya start dulu dengan pertama. So saya taking a moment. Okay, saya anggap counter clockwise is a positive direction. Saya ambil moment pada A equals to 0 lah. Okay, alright. So saya ambil yang pertama. So saya nampak yang PCW tu, so P sesuatu arah negatif PCW kali dengan jarak A dia. Okay. Yang kedua saya ada jarak B kat sini. So B tu adalah arah positif, okay, positif Fn kali dengan jarak dia, jarak B. Yang seterusnya saya ada FFN. Kalau kita tengok kat sini, FFN adalah arah negatif lah, so negatif F, okay, FFN kali dengan jarak C, okay. So right, so equals to 0. Okay. So berdasarkan ni kita boleh jadikan PCW sebagai saya punya perkara rumus lah. So PCW equals to, alright. So saya alihkan ke sana. So saya akan dapat sini adalah BFN, okay, tolak dengan FFN kali dengan C, okay. So C ke depan tu bagi dengan jarak A, ataupun saya boleh faktorkan that Fn. So Fn dibuat by A. So yang ini adalah B tolak C
kali dengan friction coefficient. Okay, so ini saya punya PCW. Okay, so untuk cari magnitude of external load untuk case clockwise ni adalah saya perlu dapatkan nilai Fn. Okay, nilai A, so A dah ada, nilai B pun ada, so nilai C dah ada 75, dan juga friction coefficient pun dah diberi tadi adalah 0.3. Okay, so sekarang ni kita ada isu untuk cari nilai Fn. Okay, so kalau kita tengok dekat sini, macam mana kita nak cari nilai Fn. Okay, so kalau kita ingat lagi hari tu, kalau let's say kita keluarkan rumus Fn sebab kita pending Fn, so Fn dia adalah kalau kita ingat dia adalah Tmax, okay, kali dengan 2R sin contact angle divided by 2, okay, kali dengan W lah. Okay, so kalau kita tengok di sini, so ini adalah rumus untuk mencari nilai Fn lah. So untuk mencari nilai Fn, saya perlu info maximum pressure occur dekat shoe, radius, contact angle, dan juga lebar shoe lah. Tapi kalau kita tengok dekat sini, kita tak ada nilai tu. Okay, kita tak ada nilai yang kita panggil sebagai Tmax dengan W. So since tak ada, so rasanya equation ni kita tidak boleh guna. Tapi kat sini dia opportunity, dia ada bagi satu information yang ketara kat sini, sebab dia ada bagi nilai torque kat sini. So kita boleh guna rumus torque untuk mencari nilai Fn. Okay, sebab torque, kalau kita ingat lagi rumus dia, dia adalah Fn kali dengan radius. So equation dia begitu simple lah. Okay, so dia adalah Ffn kali dengan R. So kita boleh dapatkan nilai Fn berdasarkan equation ni, sebab nilai friction coefficient F dan juga nilai R pun sudah diberi. Okay, so since benda tadi, so let's say saya jadikan this Fn sebagai perkara rumus saya. Okay, so saya rearrange, so saya dapat T divided by F kecil kali dengan R lah. Okay, so berdasarkan ni kita masukkan nilai, so 350 Newton meter bagi dengan friction coefficient tersesai 0.3 tadi, dan R kita adalah 175 tadi, itu 175 saya convert pada meter, 10⁻³ meter. Okay, so this is our itulah so let's say kita bagi 350 bagi 0.3 bagi dengan 175 eksponen -3. So saya akan dapat dia Ffn adalah 6667, okay, Newton. Okay, so ni kita punya normal force yang acting dekat shoe. Okay, so settle yang bahagian ni. Okay, so kita dah boleh cari magnitude of PCW. Okay, so kita cari magnitude tu PCW, so adalah Fn. Okay, Fn adalah 6667 Newton. Okay, divide by kita punya A 800 mm. So 800, okay, kita convert kepada meter. Okay, settle yang tu, dan kita masukkan nilai B. Okay, so B kita tadi adalah berapa B? 200 mm. Okay, saya padam sikit, saya terlupa nak convert. So saya convert dulu dalam unit yang konsisten, kali 10⁻³ meter. Okay, itu. So saya tolak dengan nilai C. So C kita tadi adalah this one 75 mm. Okay, C 75 kali 10⁻³, okay, meter, kali dengan friction coefficient kita adalah 0.3. Okay, so saya tutup kurung. Alright. Okay, so kita kira sikit berapa nilai ni. So 200 eksponen -3 tolak dengan 75 eksponen -3 kali dengan 0.3. Okay, so saya dapat nilai tu kali dengan 6667 bahagi dengan 800 eksponen -3. So saya dapat, okay, so sebenarnya PCW external load yang terhasil adalah 14, okay, 7, 9,
Newton. Okay, so itu adalah external load yang disebabkan oleh kes yang pertama adalah clockwise 1479. Okay, so settle yang pertama. So soalan soalan pertama masih tak habis lagi, kita nak kena cari juga P untuk CCW lah. So untuk kes ni lah. So biasa kita cari dulu P CCW. Okay, macam mana kita nak dapatkan nilai P CCW. Okay, so P CCW. Okay, kita nak cari yang ni pula. Okay, so nak buat yang ni kita kena buat free body. Let's say kita rajin sikit, kita buat lagi satu free body diagram yang lebih kurang sama macam tadi. Okay, so this is our free body diagram. Okay, alright. Dan kita ada kalau kita perasan kita ada apalah kita ada shoe tadi, shoe di sini. Okay, so this is our tu. Okay, alright. So saya letak saya punya untuk kes ni adalah sama, so PCCW. Okay, dan saya ada jarak tadi kalau kita perasan kita ada dua jarak kat sini. Okay, so kita ada okay, sorry, iklan kan. Alright. So kita ada dua jarak. Pertama kita ada jarak 800. Ini adalah okay, my mistake. Okay, sorry, my mistake kat sini. So ni adalah jarak B. Okay, so kita ada jarak B tadi adalah 200. Okay, dan kita ada jarak A kat sini adalah 800 mm. Dan jangan lupa kita ada jarak C kat sini. So this is our jarak C. Okay, so this is C 75 mm. Okay, and of course kita jangan lupa kita ada tadi pun saya terlupa saya nak tambah. So dia of course yang ni mesti ada reaction lah tapi sebabkan kita tak cari tadi, sebab tu dia tak ada isu lah. Okay, right. So mesti ada reaction lah sebab kita dah release kan, kita buat free body diagram. So ni X, ni Y. Okay, of course bila ada contact kita akan ada this pull this normal force Fn. Okay, dan of course so since benda ni putar pada arah anti clockwise, so sepatutnya kita punya friction force tu adalah macam ni lah. So this is our FFN. Okay, alright. So tu dia kita punya tu. Okay, so kita try untuk solvekan menggunakan equation moment macam tadi, super macam tadi. Ada 3 proses. So saya ambil moment pada point A equals to 0 lah. Alright, so pertama saya nampak PCCW ni counterclockwise. Okay, so saya kali dengan jarak A dia. So yang kedua saya ada nilai Fn. Okay, so nilai Fn tu ada arah negatif juga. Okay, okay, so itu negatif. Okay, yang ni ada arah positif. My mistake lah. Okay, so Fn kali dengan jarak dia, jarak B. Okay, dan seterusnya kita ada jarak C kat situ. So C untuk kes ni so dia arah macam tu. Okay, Fn, so dia arah positif lah. So this is a plus Fn kali dengan jarak C untuk kes ni adalah sama dengan kosong. Alright, so since saya nak cari PCCW ni, okay, external load arah counterclockwise, so basically saya rearrange balik. So saya dapat B Fn, okay, plus C Fn, okay, divide by nilai A, ataupun saya boleh factorkan that Fn. So Fn divide by A, okay, dalam kurungan B plus C kali dengan F. Okay, so kita dah ada expression ni dan kesemua nilai ni kita dah ada tadi. Kita dah ada Fn tadi, Fn yang baru kita dapat sebentar tadi. Okay, so kita boleh sebenarnya dah boleh substitute. So biasa kita substitutekan PCCW. So kita ada Fn tadi adalah 6667 Newton. Okay, this is Fn kali dengan A tadi. So
So let's say yang ni saya malas nak convert. Okay, let's say saya maintainkan nilai milimeter tu. Okay, mana nak convert. Okay, so nilai B. So B untuk case ni kita gunakan nilai 200 tu. Okay, 200 milimeter. Okay, so kali dengan plus dengan nilai C 75 mm. Okay, dan kita ada friction coefficient adalah 0.3 tadi lah. Alright, so kita dah boleh dapat nilai PCC W. Okay, so let's say kita kira nilai ni. So 200 plus 75 times 0.3. Okay, kali dengan 6667. Okay, divide by 800. Okay, so saya dapat 1854. So 1854. Okay, 1854 Newton. Right. So kalau kita try untuk compare kan antara clockwise dengan counterclockwise. So clockwise nilai external load yang diperlukan adalah 1479 Newton dan CC dahulu adalah 1854 Newton. So maksudnya untuk case ni kalau dia adalah counterclockwise, saya memerlukan external load yang lebih besar. Maksudnya saya perlu apply higher external load untuk memberi torque yang sama lah, untuk memberi torque sebanyak 350 Newton meter. Okay, so daripada sini kita pun boleh tahu juga berdasarkan equation of moment. Kalau kita tengok case clockwise tadi, so ni adalah equation kita. Okay, this equation. Okay, so kalau kita tengok dia ada negative value, so maksudnya ni adalah self energized brake lah. Okay, untuk yang ni dia adalah self energized brake sebab ada that minus sign di dalam equation moment. So kalau kita tengok untuk case yang kedua ni, okay, kalau yang untuk case ni, so dia adalah plus symbol di dalam B plus CF tu kan ada plus symbol. So ini adalah self de-energized brake lah. Okay, so yang kita belajar sebelum ni, self energized ada potensi boleh jadi apalah self lock. Dan of course macam yang kita beritahu tu, self energized dia that friction tu, okay, friction tu menolong dalam memberhentikan brake tu. Okay, sebab tu kalau kita tengok external load pada untuk case yang pertama tadi, CW tu adalah lebih rendah nilai P dia. Mana tadi? Ni 1479 compare dengan P untuk CCW. So dia punya external load pada CCW lebih besar sebab friction tu tidak menolong, dia menambah lagi beban untuk kita brake tu lah. Sebab tu dia jadi lebih besar nilai dia lah. So saya perlukan more external force untuk memberikan torque yang sama. Okay, untuk case ni. Okay, so settle yang tu untuk case yang pertama. Okay, bawa A ada lagi banyak lagi nak jawab ni. Okay, so kita nak tengok yang kedua adalah length of OA. Kalau kita tengok dalam gambar raja ni adalah length daripada sini ke sini lah. So that is the length of OA. Okay, for the brake to be self lock untuk case clockwise so betul lah tadi kita dah double confirm tadi, clockwise tu adalah self energized brake. So self energized brake ada potential untuk jadi self lock. Okay, so since dia ada potential untuk jadi self lock, so maksudnya clockwise tu memang arah yang betul lah. So this clockwise direction ni adalah arah yang betul untuk case self energized brake lah. Okay, and set the question to be self locking. So macam mana, okay, berapa panjang OA tu untuk menjadikan dia adalah self lock. So OA ni adalah, kalau kita tengok tadi, panjang OA ni adalah panjang B kita lah. Okay, so let's say kita nak cari panjang B yang menyebabkan dia adalah self lock. So let's say saya ambil balik equation yang sama ni. So PCW adalah yang tu lah. So saya bawa dia ke bawah. So PCW adalah, okay, Fn divide by A. So dia adalah B minus C kali dengan F. Okay, so sekarang ni kita tahu tadi length of B ni adalah panjang OA lah. Okay, so sekarang saya nak cari panjang B tu lah. So B tu adalah corresponding dengan soalan tadi. Okay, so apa yang menjadikan dia adalah self lock adalah, okay, bila panjang, okay, so bila kita tengok expression B minus CF ni, so B minus CF ni, okay, kalau dia adalah self lock, so maksudnya bila saya kira dia adalah less ataupun kurang daripada kosong. So ni adalah self lock punya condition lah. Okay,
self lock okay, self lock punya condition. So basically adalah B minus CF less than ataupun equal than 0 lah alright. So apa condition yang menyebabkan dia jadi self lock? So dia nak cari berapa panjang B tu. Okay, so kita rearrange balik this equation. So B adalah CF. Okay, alright. So tu dia. So maksudnya panjang B tu kalau dia pendek daripada CF tu, dia boleh jadi self locking. Okay, alright. So dia nak cari panjang B tadi kan. Okay, alright. So since kita dah ada nilai C dengan F, so kita dah boleh carilah so berapa nilai is B. So basically kita masukkan nilai C tadi. So C tadi berapa? 75 mm. Okay, kali dengan friction coefficient adalah 0.3. Okay, alright. So kita boleh dapatkan nilai. So let's say saya tak nak sama kat situ, kita akan dapat nilai range sebab benda ni adalah benda range dia bukan satu value saja. Okay, so kita kira yang ni berapa nilai dia? 75 kali dengan 0.3. Okay, so maksudnya kalau panjang dia start 22.5 mm dan ke bawah, maksudnya brake tu ditukar condition daripada self energized brake kepada self lock brake lah. So kalau panjang B tu start kurang daripada 22.5. Okay, berdasarkan disc brake setup lah. Okay, so settle yang tu untuk case yang soalan B. Okay, tak susah pun soalan B. Okay, senang je. Okay, so B tu adalah OA lah. So let's say kita tulis lah nak menjawab soalan. So OA equals to B, ataupun kita boleh tulis dia adalah OA less than 22.5 mm. Okay, alright. So settle yang tu. So kita pergi yang seterusnya adalah what happened to the force P, okay, if the length of B is greater than OA. Okay, so apa jadi what happened to the force P if the length of B, okay, bila panjang OB this OB ni is greater than OA. Okay, so macam mana kita nak jawab soalan yang tricky ni? Okay, so let's say kita ambil still condition yang sama. Untuk case ni adalah clockwise condition. Okay, kita akan guna rumus yang sama. Okay, so kalau kita perasan nilai A ni basically dia consist of OB plus OA lah. So kalau kita perasan berdasarkan setup kita. Okay, so let's say kita tulis balik equation tu. P clockwise tadi. Okay, sebab dia nak cari PCW, apa yang jadi pada PCW. Okay, kalau nilai panjang tu lebih besar lah. Okay, so let's say kita tulis sikit equation yang tadi. Itu adalah Fn divide by A. Okay, macam tu. Alright. Dan kita ada equation yang tadi tu, kita ada B minus C F. Okay, dan kita tahu that panjang A ni basically adalah panjang OA plus dengan OB. Okay, dan kita tahu panjang B adalah panjang OA. So sekarang ni dia nak tahu dan apa yang akan berlaku bila panjang OB. Okay, bila panjang OB tu lebih, panjang OB tu lebih besar, okay, daripada OA. So apa jadi dengan force what happen to the force P? Okay, so apa akan jadi dengan force P? Okay, so macam mana kita nak buat ni? So apa correlation antara B dengan panjang A dalam equation ini? Kalau kita tengok, so let's say kita try replace kan benda ni. Kalau kita nak mungkin kita boleh nampak lebih sikit lebih mudah kalau kita try itu. Let's say kita replacekan panjang OA tu dengan macam ni. So PCW adalah Fn. So yang ni saya buatkan dalam kurungan OA plus panjang OB. Okay, dan saya ada di sini tadi, okay, dalam kurungan. So ni adalah panjang OA saya. Okay, tolak dengan C kali dengan F. Okay, so kalau kita tengok sini, so kalau kita tengok kat sini, P ni adalah dia depend, dia macam inversely proportion. Dia macam inversely proportional lah. A tu adalah inversely proportional. So maksudnya kalau panjang A kecil ni,
Kalau dia lagi besar nilai dia, so mesti nilai P tu akan jadi berkurangan. Okey. Tapi dia directly proportional dengan panjang OA jugalah. So dia macam ada dia macam ada dua benda yang akan effect nilai magnitude of PCW lah untuk kes ni lah. So macam ni kita nak buat. Kalau nilai lain tu maintain, contohnya FM maintain dan juga nilai C dengan F ni maintain, tapi kita ubah panjang OB So kalau panjang OB ni kita ubah. Okey, kalau panjang OB tu kalau kita ubah ataupun dia lagi besar daripada nilai OA. Okey, so apa akan jadi? Okey, so apa akan jadi kalau nilai tu lebih besar? So kalau nilai OB lagi besar daripada nilai OA, so apa yang akan terjadi? Agak-agak, so apa akan jadi? So apa akan jadi? Macam ni kita nak solvekan soalan ni. So kalau kita tengok daripada sini, okey, so let's say kalau kita try untuk so saya buat dalam bentuk equation. Okey, macam ni. So let's say saya try untuk keluarkan nilai tu. So okey, so saya ada Fn. Okey, saya try expand lah OA plus OB, nak bagi senang cerita. Okey, so saya expandkan ni. So saya ada this OA kat sini. Okey, macam tu. So dan lagi satu adalah this Fn. Okey, OA plus OB. Alright, so kali dengan nilai C kali dengan F. Alright, so usually yang di term yang belakang ni, dia seolah-olah macam constant number lah. So yang ni seolah-olah, okay, nilai ni seolah-olah dia macam satu constant. So di constant number. Okay, this is a constant number. Okay, dia seolah-olah macam tu, it's a constant number. Okay, benda tu. Tapi yang akan berubah dia adalah this parameter. So kalau nilai dia lebih besar, sekarang ni nilai OB lagi besar daripada OA, so apa akan terjadi? Itu yang kita nak tengok. So kalau kita perasan kat sini, okay, so nilai PCW, okay, let's say kita ignorekan yang bahagian belakang tu. Kalau kita perasan kat sini, so PCW ni, okay, dia adalah depend on, okay, kalau kita perasan di sini dia adalah OA plus OB. Okay, so dia adalah berdasarkan this fraction. Okay, so ignore yang belakang tu. So belakang tu tak berapa kritikal sangat sebenarnya. Okay, so kalau kita tengok dia adalah berkadar macam tu. Okay, OA plus OB. So sekarang ni kalau nilai OA, okay, kalau nilai OA lagi besar dari nilai OB lagi besar daripada OA, so apa akan jadi? Okay, so apa akan jadi? So kita tengok dia seolah-olah macam fraction. So OA plus OB. Okay, so kita compare kan, OA plus OB. Dia seolah-olah macam fraction kat sini. Okay, so agak-agak antara dua fraction ni, antara yang ni dengan yang ini, agak-agak fraction mana yang lagi besar? Okay, so kalau OB tu lagi besar, contohnya kalau OB lagi besar daripada OA, so fraction mana yang agak-agak lagi besar? Yang ini ke yang ni? Of course yang ini lagi besar. Okay, so bila this fraction ni lagi besar, okay, maksudnya apa akan jadi? So sebenarnya nilai PCW ni sebenarnya dia akan berkurangan lah. Okay, so effect dia bila OB tu besar, okay, apa akan jadi? Fraction ni semakin lama semakin mengecil lah. Okay, so bila OB naik, okay, so fraction ni, so bila OB naik, okay, nilai dia, okay, so this fraction sebenarnya dia akan semakin lama semakin this fraction ni, so fraction yang ni dia akan semakin lama semakin berkurangan nilai dia. Okay, so bila berkurangan, basically nilai PCW ni, okay, untuk kes OB meningkat, dia akan semakin
menurun lah. Okey. So kita boleh cakap kat sini by kesimpulan daripada apa yang kita terang kat sini. Okey, saya terang in detail kat sini. Okey. So berdasarkan ni adalah kita boleh tulis dia adalah sebenarnya adalah PCW adalah berkadar songsang dengan 1 over OB. Okey. So since dia berkadar songsang, so bila when OB increase, so PCW will be decrease lah. So ini jawapan dia lah. So bila OB meningkat, okey, so PCW akan menurun. Okey. So itu adalah jawapan untuk jawapan nombor C. Okey. Hopefully you faham apa maksud kita. Okey. So dia pun akan jadi logik sebab apa? Bila semakin panjang dismemberment arm, okey, kalau kita maintain panjang OA, okey, dan panjang B tu kita panjangkan, panjang OB tu semakin lama makin panjang. So maksudnya bila moment arm makin panjang, basically force yang diperlukan dekat ujung P tu adalah lebih kecil daripada yang sebelum tu lah. Kalau sebelum ni dia pendek dan position yang nombor 2 dia adalah lebih panjang, so lagi panjang tu memerlukan P yang lebih rendah. So sepatutnya dia akan jadi logik bila untuk kes ni adalah P pada hujung external load tu dia akan berkurangan bila nilai OB tu meningkat lah, ataupun untuk kes ni lebih daripada separuh. Usually bila kita design dia mesti half-half, minimum adalah half-half. Tapi bila kita try untuk redesign nak bagi force tu kurang, kita akan try untuk panjangkan nilai OB tu lah, untuk jadikan P tu semakin lama semakin kecil. Tapi tak boleh terlampau besar sangat, sebab kalau besar sangat dia akan boleh jadi self lock. Sebab benda ni adalah self energized brake. Kalau terlampau panjang sangat, brake tu akan tiba-tiba dia akan automatically menjadi self lock. Okey, sebab tu kena berhati-hati. So dia ada range jugalah. So range yang kita boleh kaji juga range dia. Okey, range dia sesuai tu adalah menggunakan expression yang tadi tu lah. Kalau kita perasan nilai benda ni, okey, dia boleh dia boleh jadi self lock. Okay, so bila terlampau panjang sangat lah, so panjang sangat dia boleh jadi self lock. So kita boleh cari range dia menggunakan expression yang kita dah tengok sebentar tadi lah, untuk panjang OB pula lah. Okay, tapi sebabkan dia tak tanya range, okay, sebab tu kita boleh habiskan soalan tu macam ni saja. So saya rasa dah panjang sangat saya discuss benda ni. Okay, so saya berhenti dulu. Kita jumpa lagi dengan next tutorial ke, next example ke, untuk case another break ke mungkin. Okay, kita jumpa lagi. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.